Ya Allah, dah lama Nurul tak buat video dekat YouTube ni. Tapi hari ni Nurul ada something yang best nak share dekat awak semua dekat YouTube ni. Hari ni pun Nurul nak cerita berkenaan dengan Easy Parcel disebabkan Nurul ada di sini satu barang. Ha, ini Easy Parcel punya flyers, cantik gila kan. Nurul memang ada banyak ni sebab Nurul pun online seller, so Nurul ada benda ni. Benda ni adalah a best thing ever dan sangat-sangat memudahkan semua seller kat luar sana dan juga jimat kos, jimat masa. Ah, segala jimat ada dekat Easy Parcel. So stay tune, Nurul akan cerita berkenaan Easy Parcel. Okay, ingat lagi tak video tu? Video Nurul ajar macam mana nak buat Easy Parcel, cara daftar Easy Parcel, dan alhamdulillah a good feedback daripada awak semua yang dah menggunakan Easy Parcel dan menggunakan video Nurul tu untuk register Easy Parcel. Nurul tengok ramai sangat yang komen, Nurul baca semua komen. Hari ni Nurul ada best thing berkenaan Easy Parcel yang online seller perlu tahu. Kepada online seller yang baru, kita panggil small business dan masih lagi newbie dalam business ni, dalam apa-apa business pun, tak kisah jual apa, ini video ni sangat sesuai untuk awak sebab sangat-sangat bagus. Nurul yang dah lama berniaga pun masih menggunakan Easy Parcel. Okay, apa Easy Parcel ni? Nurul yang daripada duduk sembang Easy Parcel. Apa Easy Parcel ni? Okay, hari ni Nurul akan share. Mana yang baru tengok video ni, tolong tengok sampai habis sebab ini adalah a best thing ever. Okay? Okay, secara ringkasnya Easy Parcel ni adalah macam satu platform lah. Platform untuk pengguna menggunakan kurier yang ada kat Malaysia ni dalam satu platform. Dalam Easy Parcel ni ada banyak kurier, lebih daripada 60 kurier yang di bawah naungan Easy Parcel. Siapa yang nak menggunakan Easy Parcel ni, sangat-sangat mudah. Boleh refer balik video Nurul dan boleh guna hanya dengan satu platform saja. Tak payah nak pergi buka pos laju, tak payah nak pergi buka ni. Pergi je satu website ni, boom, semua ada. Ini Nurul senaraikan apa kurier mana yang ada dalam Easy Parcel, dalam platform Easy Parcel, memudahkan awak nak post barang ke local, maknanya kat Malaysia ke. Tapi kalau ada barang kat overseas, boleh hantar sebab Easy Parcel cover untuk international juga. Ha, rugi sangat. Mana-mana yang malas nak cepat, Easy Parcel the best platform ever. Dalam Easy Parcel ni, awak boleh tengok rate yang berbeza bagi setiap kurier. Daripada 1 kg hingga berkg-kg. Sebab setiap courier service mempunyai rate yang berbeza. Jadi dengan Easy Parcel, dia dah siap-siap compare. Isi sahaja, terus dia akan compare. Okay, courier A macam mana, courier B berapa, courier C berapa. Awak tinggal nak pilih which one yang awak nak guna. Nurul tahu dekat sini ramai sangat yang, termasuk Nurul lah, ni Nurul rasa majority lah, yang malas nak keluar, lagi-lagi waktu pandemik ni. Jadi awak nak post barang, awak banyak sangat barang nak post, dan ada sesengah seller yang tak ada transport, terpaksa menggunakan satu macam transport service untuk collect barang-barang. Tapi dengan Easy Parcel, ni best. Dengan Easy Parcel, awak hanya perlu key in saja dan nanti pihak kurier akan datang collect dekat rumah. Ha, pihak kurier datang collect kat rumah. Tak payah dah nak pergi beratur lah, nak pergi ambil nombor lah, nak kena drop off sana, drop off sini. Tak perlu, tak perlu. Hanya dengan satu pack parcel sahaja, kurier tetap akan datang. Bayangkan kalau awak ada 300, 500 parcel sehari, tak payah nak mengengkeh-ngengkeh pergilah bawa berbeg-beg-beg pergi ke kaunter. Tak perlu dah, tak perlu. Dengan Easy Parcel, kurier akan datang dekat kita sendiri. Kenapa nak susah-susah kan? Nurul pun malas. Ni based on pengalaman, Nurul pun menggunakan Easy Parcel. So sebab tu Nurul share. Nurul kadang-kadang kita tak ada transport, masa tu lagi termalas, malas nak bersiap, then Nurul key in je semua, terus pup. Kurier keluar kata, "Hai, Assalamualaikum, saya nak collect barang, dah siap ke?" Turun kata, "Dah siap, datang boleh ambil, boleh collect." Mesti ada yang tanya, kalau collect ni, mesti ada charge. No, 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 no. Easy Parcel tidak mengenakan sebarang charge.
termasuk kurier tidak mengenakan sebarang cas untuk collect parcel. Daripada awak nak pergi isi minyak, awak nak kena pergi pergi petrol pump whatever, Easy Parcel datang, kurier datang, Easy Parcel datang, kurier datang dan collect barang tanpa sebarang cost, zero cost. Senang kan? Kalau nanti kalau nak tempah transport service apa semua, nak costing lagi dah, nanti tertarik pula untung-untung yang ada. So klik sahaja minta untuk collect, pick up barang dan boom, hello, saya datang nak collect barang. Daripada awak buang masa keluar, awak buang masa untuk ambil nombor apa semua tu, lebih baik masa yang awak ada untuk pergi drop off tu, awak gunakan untuk buat content business. Tak payah dah, tak payah nak pergi tunggu, tak pergi ambil, pergi counter. Tunggu je abang pos datang dan collect barang. Easy tak? So that's why kita panggil Easy Parcel. Paling best ni, antara yang paling best lah. Okay, untuk yang tak tahu, Nurul pun ada jual barang. Nurul jual bantal baby pian, produk baby pian. Okay, setiap hari bertalu-talu order, alhamdulillah. Dan apa yang bestnya, Nurul boleh buat bulk parcel. Maknanya kita terus key in, customer hantar je kita terus key in. Dalam satu Excel template yang dah disediakan, kita terus je hantar dekat dalam Easy Parcel punya tu untuk bulk. Okay, kita hantar dekat situ, terus semua siap. Nama, alamat, nombor phone, apa semua detail kita terus masukkan. Ha, kenapa Nurul suka yang ni? Sebab kita banyak order. Awak banyak order, Nurul banyak order. Rezeki mencurah-curah, alhamdulillah. Dan awak nak key in satu-satu-satu dalam website tu terlalu lambat. Dia ada macam single parcel juga. So untuk orang yang single parcel ni tak ada isu lah. Tapi kalau kita dah macam satu hari ada maksimum dia 300. So hari-hari kita ada 300. Hari-hari kita ada 300. Kita ada 300 parcel. Kau, ha. Alhamdulillah. Kita nak check satu-satu, nak key in satu lambat. Jadi dalam satu Excel template yang dah disediakan, awak hanya key in, submit order terus key in, submit order terus key in, dan dah cukup. Tak lebih daripada 300 parcel, 300 detail. Awak terus submit ke dalam Easy Parcel, boom, terus. Semua senarai customer yang awak nak post pada hari tersebut akan ada. Ha, key in saja. Senang kan? Tak perlulah nak tulis-tulis, nak check satu-satu, buang masa. Jadi dengan Easy Parcel, ini senang. Sangat-sangat-sangat. Nurul paling suka yang ni sebab kita tak menggelabah macam, ni dah ke belum? Customer yang ni dah masuk ke dalam order ni? Ada ke tak customer ni? Customer ni dah bayar ke belum? Tak perlu dah macam tu. Kita terus once customer payment, receive je payment, check ada payment, boom, masukkan dalam Excel dan dah settle, terus hantar dalam Easy Parcel. Senang ke tak senang? Easy ke tak easy? Easy kan? Lepas je dah key in, buatlah airway bill. Tak payah buatlah airway bill tu. Terus je ada airway bill, awak tinggal nak bayar dan keluar daripada terminal pintar. Sepanjang-panjang je kan, sekarang online seller suka kan, panjang-panjang. Hanya dengan tu, buat payment melalui kredit. Okay, Nurul tahu ramai je antara seller-seller macam Nurul tak buat. Tapi Nurul tahu sebab ada a few kawan-kawan Nurul yang menggunakan e-commerce macam Lazada, eBay, apa lagi. Dia boleh linkkan, kita panggil integrasi, daripada website tersebut, platform e-commerce tu dengan Easy Parcel. Ha, bila customer key in, terus keluar dekat kita. Ataupun dekat Easy Parcel sendiri, kita ada menggunakan QuickSend. QuickSend untuk customer key in saja, terus dah ada. Ini paling best. Nurul guna ni, okay. Ni ada contoh lah. Ini contoh. Kiranya bila customer key in je dalam tu, customer sendiri kita hantar satu link, dia macam form. Customer tekan, customer isi detail, terus masuk dekat Easy Parcel. Kita hanya terus settlekan order. Ni paling best. Nurul guna ni sangat-sangat. Nurul rasa barang Nurul macam customer tak ada salah key in. Jadi kalau salah key in atau whatever tu, semua daripada customer. Jadi kita hanya monitor, cakap okay, ni dah dapat, alhamdulillah kita dapat. Okay, thank you sis. Dia terus isi. Tak perlulah kita nak hantar template apa tu, nama, nombor telefon. Mesti kita pun hantar copy, hantar dekat dia. Sekarang mudah, hanya dengan satu link customer boleh terus hantar dalam tu detail-detail mereka. Ni contoh dia.
Ni contoh Nurul tunjukkan supaya awak faham apa yang Nurul cakap ni. Okay? Dan Easy Parcel memang bagus benda ni. Nurul menggunakan, termasuk ada beberapa anak tim Nurul yang gunakan benda ni. Selalu awak hantar, bila customer hantar, dah buat payment, dah buat apa semua, awak akan cakap, nanti Nurul akan hantar tracking number. Ataupun, sis, nanti saya akan hantar tracking number. Dengan Easy Parcel, tidak perlu lagi. Kenapa Nurul cakap tidak perlu lagi? Sebab dengan Easy Parcel dia ada tracking SMS. Okay, ini ada contoh tracking SMS yang customer dapat bila kita submit. Ha, senang kan? Sebab awak bayangkan, awak ada 300 customer. Okay, satu hari awak ada 300 customer. Awak nak mesej ke customer satu-satu? Tak perlu dah sekarang. Susah, benda tu susah. Sebab kita akan terlepas. Ataupun pergi cakap dengan customer, boleh refer dekat Telegram. Ada customer dia tak suka benda-benda macam ni. Benda ni lambat. So, inform je. Okay, thank you awak. Nanti awak akan receive satu tracking number daripada Nurul. Sebenarnya bukan daripada Nurul pun. Daripada Easy Parcel. So, bila kita dah on untuk tracking SMS ataupun tracking email, dia ada dua ni lah. Dia ada tracking SMS, dia ada tracking email yang dipanggil marketing tools. Di mana customer tekan je link tu, boom, out for delivery. Ha, contohlah dah nak sampai kan. Ataupun parcel out. Dia akan update dalam tu, customer boleh tengok. Okey. Oh, dekat sini. Dia akan update setiap apa pergerakan parcel tu. Jadi kalau macam parcel tu terlambat apa, customer boleh trace daripada situ. Tak perlulah nak EA 34 berapa tadi? Ha, tak perlu. Terus tekan link tu sahaja. Ha, senang kan? Tak ada yang susah pun, sebab tu nama dia Easy Parcel. Okay? Kalau macam customer overseas, Nurul prefer untuk tracking email. Email senang lah. Nurul pun suka email, diorang comel-comel. Okay? Nurul ada juga customer yang order bantal dengan Nurul. So, dia duduk dekat Australia, dekat Singapura. So, Nurul platform Easy Parcel dan hantar tracking melalui email. Sebab ada setengah customer kita, time zone kita tak sama tau. Time zone dia berbeza, time zone kita berbeza. Jadi kalau kita hantar macam, customer ni lambat lah reply. Sebenarnya time zone, tak tahu kita berjaga di tengah tidur. Jadi dengan tracking email ni, senang je. Dia akan dapat email, just inform je. Assalamualaikum awak, Nurul dah hantar email on behalf untuk tracking number. So nanti dia klik je. Dia klik sahaja link yang ada dalam email tu, out for delivery. Tu contohlah. Zaman sekarang ni, orang dah tak pakai dah copy-copy tracking letak dalam WhatsApp. Rugi, buang masa. So ini adalah cara-cara dia tracking SMS ataupun tracking by email. Okay, senang kan? Apa yang susah sangat? Dalam satu platform, semua ada. Tak payah pening-pening kepala. Daripada video yang lepas, Nurul ada nampak ada customer, ada online seller, mungkin lah online seller kata, macam mana ni? Macam mana nak guna Easy Parcel ni? Easy Parcel menggunakan kredit top up. Macam kita top up prepaid tu, awak boleh top up serendah RM20 dan boleh dah menggunakan Easy Parcel. Normally Nurul akan top up RM500 ke RM1,000 sebab hari-hari hari Nurul ada parcel yang keluar. Jadi kalau awak sebagai newbie dalam business dan menggunakan menggunakan posting, awak boleh guna je Easy Parcel ni, top up je RM20 dan boom. Dan harga dalam Easy Parcel berbeza dan jauh beza daripada kalau awak pergi kaunter. Nampak? Dan ini sangat penting sebab setiap 1 kg, 2 kg ada setengah kurier dalam Easy Parcel. Kurier servis yang ada dalam Easy Parcel up to 5 kg masih lagi harga rendah. Nurul selalu post untuk kita post stock kan dekat ejen-ejen. Awak pun post stock dekat ejen-ejen. So memerlukan berat yang sampai 5 kg, 3 kg dengan Easy Parcel sangat murah. Okay, serendah RM20. Dia ada RM20, RM50 sehingga RM10,000. Tengok awak, penggunaan awak postage macam mana. Macam Nurul, RM500 ke RM1,000. Maksimum yang Nurul pernah top up RM2,000. Dan Alhamdulillah, banyak gila benefit.
Ah, rugi sangat siapa yang tak guna. Okay, bila awak top up, dan awak kena tahu yang awak akan dapat mata ganjaran. Ha, setiap RM1 yang kita top up adalah 1 point. Dalam Easy Parcel, kalau tengok dalam website, dia ada satu kolom. Okay, ni Nur akan tunjuk lah kolom ni dekat sini. Dia adalah redeem reward. Redeem reward ni, awak melalui point yang awak kumpul bila awak top up dan awak boleh redeem barang-barang tu. Yang paling best, banyak gila barang elektrik dalam tu. Ha, ni barang elektrik susah tau. Kalau kita nak beli dengan duit kita sendiri, kita rasa macam, alamak, susahnya, mahalnya. Tapi dekat dalam Easy Parcel punya reward, redeem reward, ada barang elektrik yang best-best. Ha, ada iPhone, ada apa lagi Nur tengok. Ha, ini salah satu yang ada dalam tu. Ha, ni Nur tunjuk contoh. Okay, bila awak dah cukup je point yang ada dalam tu, awak terus je submit untuk redeem. Nanti dalam masa seminggu lah, Nur pun pernah redeem parcel. Dalam masa seminggu tu dah dapat. Mudahnya dengan Easy Parcel. Nurul, cerita panjang-panjang ni, tak ada promo ke? Chai, mestilah ada. Okay, untuk Easy Parcel sekarang, sempena hari kemerdekaan. Okay, sempena bulan kemerdekaan, bukan hari kemerdekaan. Sempena bulan kemerdekaan ni, Easy Parcel ada buat promotion untuk siapa pengguna Easy Parcel. Ha, apa tu? Okay, Easy Parcel memberi promotion melalui postage serendah RM5. RM5, ya Allah, murahnya. Hanya tertakluk pada terma dan syarat, di mana tak, kita akan tengoklah mana-mana kurir. Dan bila awak tengok rate tu, awak akan tengok RM5, ya Allah, murahnya. Murah sangat. Antara kurir yang ada, contoh macam DHL, Pigeon, ni senarai-senarai yang menggunakan postage serendah RM5. Ya Allah, murahnya RM5. Kalau awak pergi kaunter, kadang-kadang sampai berbelas ringgit. Okay? Boleh check. Siapa yang selalu post ke Sabah Sarawak tu, boleh check rate dekat sini. Sebab lebih murah daripada kaunter. Kita dah ada platform senang. Tak perlulah nak keluar, nak bersiap tukar baju. Pakai je Easy Parcel, collect barang, submit sahaja. Print sendiri dekat rumah, tak perlu nak beratur. Kita duduk rumah sambil fikir konten apa yang nak buat. Okay, ni antara yang Nur guna untuk postage Nur. Nur selalu pakai Post Laju, Nur selalu pakai JNT, Nur selalu pakai DHL. Dan yang paling common sekali orang guna untuk Easy Parcel ni adalah JNT dan Post Laju lah. Ni memang kurir yang paling common sangat yang orang guna. Jadi Nur pun guna, ramai yang guna. Tak perlu nak beratur, datang rumah collect sahaja, okay? Nurul dah terangkan semuanya, kesemuanya. Nur harap tak ada yang tinggal lagi. Siapa yang belum lagi mendaftar dengan Easy Parcel, boleh pergi dekat video yang Nurul tag dekat description box untuk tengok, okay? Dan juga dekat description box, Nurul akan sekalikan cara macam mana orang nak buat postage RM5 ni. Memang best. Nurul dah guna dah. Tunggu awak pula nak guna. Dengan RM5 ni, rugi sangat kalau awak tak join Easy Parcel. Siapa-siapa yang tak faham, boleh komen dekat bawah macam biasa. Nurul menceritakan based on pengalaman Nurul guna Easy Parcel sampai sekarang, sampai ke hari ni. Walaupun melalui video ni, Nurul masih lagi menggunakan Easy Parcel. Nurul sangat banyak ni. Plastik kurir dia cantik, wave. Flyer dia cantik sangat-sangat. Nurul memang suka. Dan cute-cute. Dalam redeem point tu pun ada, korang boleh tengok. Awak boleh tengok apa yang ada dalam Easy Parcel punya redeem point. Ataupun bila awak top up sekian-sekian, dia ada bagi free saja parcel, free saja flyer, kadang-kadang free SMS. Ha, rugi siapa yang tak join Easy Parcel. Tak ada fees masa nak sign up. Hanya bila awak nak top up. Okay? Nurul dah hampir lebih 2 tahun kot guna Easy Parcel ni. Lepas tu dah tak ada dah. Jarang lah pergi kaunter. Pergi kaunter pun kalau ada sebab-sebab tertentu sahaja. Selebihnya semua Easy Parcel. Sampai sini sahaja video Nurul kali ni. Doa-doakan Nurul buat lagi video yang bermanfaat macam ni. Supaya kita semua sama-sama boleh guna.
Okay, jangan lupa like, comment, share dan juga subscribe YouTube channel Nurul.